lagi kita di channel Fit Expert Studio. Jadi hari ini kita ada kis biasa, tak pelik tapi kadang-kadang susah orang nak buat. Okey, sekarang ni kita ada satu kis. Nampak tak ni? Nampak tak ni? Okey, sekarang ni mana dia minta saya gam balik, dan yang ni nampak tak? Terpelik on, terlalu pendek. Okey, sekarang kita akan buat benda ni sampai jadi. Okey, sekarang ni kita tukarkan high pressure. Dia panggil high pressure. High pressure Okey, dan untuk yang ni, okey, untuk yang ini kita akan tukar dia kepada yang lebih panjang lagi supaya dia tak terpelik macam ni. Okey, dia dah patah macam ni. Okey, ini saya rasa 12 inci ni satu kaki, dan yang ni dua kaki. Okey. Dan yang ni pula gam balik, kita akan pakai gam PVC. Okey. Tapi sekarang ni saya akan gunakan gam ABS. Okey, ABS gam. Okey, yang jenis warna biru tu ya. Oh my god! Yang ni wow! Nah, dia ya, dengan menggunakan adjustable. Okey, kita buka dulu. Macam ni ya, saya tunjuk ya. Yang ni selalu kesilapan yang selalu orang buat, tak pakai tip putih. Okey, tip pipe. Okey, kena pakai supaya dia tak bocor. Okey, sekarang ni kita gam untuk ini dulu. Okey, kita sapu dulu, jangan ada air ya kat sini, yang basah. Pastikan jangan ada basah ya. Okay, gam ABS ni harga dia RM6.50 betul. Ni yang biru ni. Dia kegunaan dia untuk pipe warna biru tu, pipe ABS tu. Jadi kita guna yang ni. Saya lebih suka guna yang ni sebabnya gam ni cepat kering. Satu, cepat kering. Yang keduanya dia kuat sikit. Okey. Harga gam ni mahal sikit, RM6.50. Tapi kalau yang gam PVC yang warna putih tu, yang tu murah sikit, murah dalam RM5 macam tu lah. Okey. Tapi saya lebih suka guna yang jenis ABS ni ya. Kita letak dulu gamnya. Pastikan tak ada air ya. Gam ni dia cepat kering tu. Okay.
Okey, sekarang dah kering. Kita tengok dah keras ni. Okey, sekarang ni kita buka yang kat sini dulu. Okey. Ini tadi kan saya bagi tahu tadi, yang ni rasanya 12 inci satu kaki. Okey, yang baru kita nak pasang ni 2 kaki 24 inci. Okey, panjang ni. Okey, dia boleh fleksibel dengan elok ya. Okey, yang ni harga dia kat kedai saya beli lebih kurang dalam RM9, 2 kaki punya. Yang satu kaki ni mungkin dalam RM5 atau ke RM6 lah satu ni. Okey. Dan kita perlu hati-hati ya. Bila kita nak beli ni, jangan benda ni terlalu pendek dia akan bengkok. Terlalu panjang dia akan labur ke bawah pula. Okey. So yang ni kalau nak beli kita panggil high pressure flexible hose. Okay, sama ada yang macam ni, high pressure macam ni ataupun yang besi tu. Okay, dua-dua pun boleh. Okay, sebelum kita pasang ni, pastikan saya kata tadi ya, setiap paip mesti pakai tip putih ni, tip paip ni. Tip ni tak mahal, 50 sen je satu. Okey, kita balut ni supaya air tak bocor dan dia kemas ya. Ikatan dia kemas. Okey. Tengok tadi ikatan dia dah kuat lah. Pakai jam ABS. Tambah sikit lah pun. Okey, pasangkan ni dulu. Jadi kita tak perlu risau dia berpusing-pusing sebab benda ni dia free. Okay. Ini saiz dia 9 inci ya, 9 inci untuk paip 9 inci. 9 inci. Ini adalah untuk paip setengah inci. Ini bukan untuk 3 suku. Ini setengah inci dia punya bunga ni. Okey, kita cuba pasang dulu. Ni kita pakai fleksibel sepanang saiz 8 inci. Paling kecil 8 inci ya. Itu. Ya, voy solamente para ir. Okey. Pegang sikit sini ya, kita takut benda ni bergerak. Okey. Tekan. Okey. Dan kita lipat macam ni. Okey, kita tengok hasilnya. Okey.
pusing dulu Okey, dah cantik dah sekarang. Dah tak patah-patah lagi. Okey, kita try tengok ada unsur ke tak ada unsur ni. Kita test dulu. Okey, stop kau utama dia. Ini tak ada. Okey. Check dulu ada bocor ke tak ada bocor. Cek betul dulu ya, ada ini tidak ada. Tak ada yang lentik-lentik seperti ini. Tempat tadi pun kita tengok yang kita gam tadi pun baik, tak ada bocor.